kes itu tidak berkecuali dan dimasukkan ke hospital Queen Elizabeth I Kota Kembali untuk lawatan. Hadiah untuk budak ni. Harsh Novel. Harsh. Harsh. Harsh Novel. Harsh Novel. Tada! Wow. Wow. New toys. What is this? What is that? Helicopter. What is that? Okay. Come here. Tak sabar dah budak ni. Here, a helicopter. Dia tolong ayah dia. Sini, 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 sini. And push, push, push. Push. Damn. Senyum. Push, push. Okay, rush, rush. Push, push. Push, push, push. Oh, pandai. Oh, dia tak masuk. Push. Belum lagi. Dia dah tahu ya. Dia tengok gambar tu. Belum lagi. Sabar, sabar orang muda. Dia kelang kabut dah. Itulah. Dia dah tak sabar dah. Dia dah ambil kereta dia. Belum anak. Sayang. Sikit. Itulah dia pun sibuk Ali. Betul ke? Oh, macam ni lah. Ini. Dia dah letak dulu dekat atas ni, hijab ni. Betul lah. Masalahnya ibu tak nampak ayah, nampak dia je. Pandai. Not yet. Not finish yet. Barulah tak tengok tab je. One, two.
2, 3. Wow, mandai. Yang, nanti dia jatuh sini. Tak boleh lah. Sini kita tengok gambar tu. Dia bukan jatuh macam tu je lah. Begitu? Dia ambil gambar. Kalau jumpa sini, gambar dah lain. Nampak tak gambar lain? Oh. Nampak tu? Gambar lain. Dia bukan macam gelongsor tu. Ni kena tolak sendiri. Ini ada tolak sendiri lah. Bulu bukan canggih lah. Nampak? Sama kan? Sama kan? Haa. Nampak? Haa. Satu. Satu mana, Rash? Dia bukan jenis yang hot wheel tu. Hot wheel tu mahal. Dah habis lah, Rash. Baik. Kau siap guna buat mainan, Rash. Go. Oh, ni bukan. Ni sini. Baik. Haa, ni baru pergi sini. Baik. Bukan kakak tu. Cukup. Nampak? Sama kan? Eh. Rash, ada ni. Ayah try, ayah try. Oh, dia jatuh situ. Dia macam parking lah. Ini dia. Ni dia anggap dia macam parking lah je. Ni bukan. Car park series. Wonderful city. Tapi dia car park kan. Ni apa guna dia? Dia tak nampak gambaran. Ni apa? Ada? Ni jalan dia yang bawah-bawah tu. Oh. Ada jalan eh, Rash? Oh, canggih dia. Baik. Tu. Sini. Oh, ni car park dia. Ada, ada tengok gambar dah. Ada di belakang sini. Apa ada sini? Wai. Wai. Di sini. Wai. Macam mana nak sambung dia ni? Boleh sambung. Oh, ni dia bagi. Wai. Nanti ibu kena buat. Bye. Go. 3, 2, go. Ni ya, error. Bye. Bye. Oh, ni pak tempat dia gongsu naik. Okey, yang ni? Wai. Macam mana? Macam ni? Wai. Wai go. Tak juga. Wai go. Wai go. Okey, ni macam ni kita rasa. Oh, ini sini. Wai. Haa. Tengok tu. Yeay. Hampir siap, Rash. Lagi dua, Rash. Wai. Yeay. Okey, je. Ni apa ni? Ni kat belakang ni. Wai. Pandainya. Tak nampak lah ni kat bagian belakang. Asyap. Haras punya parking lot. Nanti Haras bina parking lot macam tu eh. Tampak kepala dia. Charge, tapi tak charge.